Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'. Auda penonton yang saya hormati sekalian, bertemu kita dalam rancangan Mutiara Hati. InsyaAllah pada kesempatan kali ini, mari kita ni sama-sama mentelaah tentang tajuk puasa adalah perisai. Auda penonton yang saya hormati dan saya muliakan sekalian. Sebenarnya kalau kita ni melihat bahawa puasa atau ibadah puasa itu adalah perisai, adalah merupakan daripada matan hadis ataupun sabda Nabi SAW yang disebut dalam hadis as-siyamu junnatun, iaitu puasa itu adalah perisai. As-siyamu junnatun. Auda penonton yang saya hormati sekalian, mari kita melihat mengapakah disebut bahawa puasa itu atau ibadah puasa itu adalah merupakan junnatun, iaitu sebagai perisai, sebagai benteng atau sebagai penyelamat atau disebut juga sebagai pelindung. Pertama kita ni melihat dulu apa yang dimaksudkan dengan junnah atau perisai ini. Perisai ini biasanya kalau masa peperangan, kalau kita melihat movie, film dan sebagainya, maka kita melihat dalam peperangan itu ada orang menggunakan perisai. Tapi perisai itu kalau zaman dahulu kali untuk mengelak pedang, lembing ataupun panah, anak panah dan sebagainya. Tapi kalau sekarang ini perisainya dalam bentuk zaman sekarang ialah yang kalau zaman sekarang ini kan umpamanya COVID-19. Perisainya adalah barangkali kita jarak sosial, kita umpamanya itu mempunyai subsistem ataupun ketahanan diri dan kita mematuhi SOP dan sebagainya. Dalam konteks yang lain pula, mungkin dalam atau bentuk peperangan yang lebih besar, perisainya kalau bom atom nuklear, mungkin perisainya itu adalah yang standing dengannya ataupun yang canggih, lebih canggih lagi. Begitu juga puasa. Puasa itu adalah benteng, perisai dalam kehidupan. Dan bukan saja ketika di dunia, tapi juga di akhirat nanti. Yang bermula di alam barzakh, ketika kita ni sudah masuk dalam kubur, dan sehinggalah kita ni dikumpul di padang mahsyar sehingga hari kiamat. Itulah yang dikatakan, yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junnatun. Ibadah puasa itu adalah perisai, adalah benteng, penyelamat, seperti mana benteng ketika seseorang menggunakan dalam peperangan. Jadi mari kita lihat lagi bagaimana penjelasan ulama mengenai tentang ibadah puasa itu adalah benteng atau perisai. Pertama ialah kalau kita ni melihat ulama menjelaskan ketika di dunia seseorang individu muslim yang melakukan ibadah puasa, ia akan melindungi dirinya daripada melakukan perkara yang sia-sia kerana ia sudah pun berlapar dan dahaga di siang hari. Kemudian apabila ia membuat sesuatu yang sia-sia, maka ia merasakan buat apa ia berlapar, buat apa ia menahan makan dan minum, kerana ia meyakini bahawa tidak ada gunanya menahan lapar dan dahaga, tetapi membuat perkara yang sia-sia, membuat sesuatu dosa atau maksiat. Jadi seorang individu muslim itu mau bertakwa. Jadi puasa itu seakan-akan menjadi benteng dirinya, aku berpuasa ninya. Sebab itu disebut dalam satu hadis yang maksudnya, apabila seseorang itu berpuasa, maka ia tidak akan berkata yang tidak senonoh, yang disebut rafas, wala yaskhaf. Yaskhaf ini artinya dia terais-terais. Apabila ia marah, teriak-teriak dan sebagainya, ketika itu ia berpuasa. Dan apabila ia dicaci atau diucapkannya kata ni, atau ia sedang bertengkar, maka pujuklah hatinya Rasulullah dan katakanlah inni shaim, aku telah berpuasa. Jadi ibadah puasa itu sebagai benteng dirinya, orang yang melakukan ibadah puasa, membuatkan ia menahan dirinya daripada melakukan perkara yang sia-sia, maksiat, dosa
serta membuat sesuatu yang tidak sepatutnya, yang boleh membatalkan ibadah puasa atau mengurangkan ibadah puasa. Jadi puasa itu adalah benteng. Ulama mengatakan boleh saja puasa itu adalah puasa, tentunya puasa di bulan Ramadan, tapi boleh saja ketika seseorang itu melakukan ibadah puasa sunat dan puasa nazar. Tetapi yang utamanya adalah yang kita bicarakan ini adalah puasa di bulan Ramadan al-Mubarak. Bahkan ibadah puasa itu adalah salah satu rukun daripada rukun Islam. Jadi, auda penonton yang saya hormati sekalian, ibadah puasa itu adalah perisai bagi seseorang itu nanti ketika di dunia, menghalangnya untuk tergoda dengan hawa nafsu. Karena kalau kita melihat kan, ketika ia sudah menahan hawa nafsunya untuk tidak makan dan tidak minum, bukankah itu akan membuatkan nafsunya pun tidak diikutinya? Kerana perut pun dijaganya, yaitu mematuhi perintah Allah daripada subuh sehingga waktu maghrib. Apatah lagi hawa nafsunya dijaganya, dipeliharanya. Kemudian ia tidak mengikut tuntutan hawa nafsu yang melulu, sehingga kan ia betul-betul mengangkat dirinya sebagai hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kedua. Yang ketiga pula, kalau kita melihat kata ulama, puasa itu adalah perisai ketika nanti di akhirat kelak. Ketika di akhirat kelak, maka di alam kubur serta di alam akhirat nanti, insya-Allah ibadah puasa itu akan menolong ke dia. Menolong ke tani mudah-mudahan amin, yaitu yang disebut dalam hadis, bukan saja Al-Quran Al-Karim yang dibaca, tapi ibadah puasa dan amal-amal saleh yang kita buat, terutamanya puasa ini sebagai perisai akan menyelamatkan kita daripada azab kubur. Bayangkan saja umpamanya azab kubur itu bagaimana himpitan tanah, yang kalau kita lihat barangkali hebatnya kuasa Allah, kita boleh hidup di dalam perut ibu ketani dalam tempoh 9 bulan dalam kegelapan, dan kita pun tidak memakan bagaimana kuasanya Allah. Namun kalau kita melihat di alam kubur, siapakah yang menyelamatkan ketani? Mana ada spotlight, mana lagi ada esbok, mana lagi ada minum, makan dan sebagainya. Tetapi yang menyelamatkan kita adalah amal saleh kita, termasuklah ibadah puasa. Menyelamatkan kita daripada azab kubur, menyelamatkan ketani di alam akhirat nanti, diazab oleh Allah Subhanahu wa taala daripada azab api neraka. Yang katanya macam siapa lagi melawankan ketani masa itu? Mana lagi dapat bercakap, mana ketani melawan? Ketani adalah lemah. Semua orang takut lagi kenal indung bapanya, anak-anaknya dan sebagainya. Masing-masing ketakutan. Jadi amal ketani yang tadi puasa itu, orang yang melakukan ibadah puasa, maka ibadah puasanya itu menjadi benteng kepada dia. Apabila akan diazab, maka datang ibadah puasa ni bercakap macam mana caranya, Allahu a'lam. Tapi itulah yang dikhabarkan oleh Rasulullah, as-siyamu junnatun. Puasa itu adalah perisai. Jadi dia jadi diazab oleh api neraka disebabkan seseorang itu melakukan ibadah puasa ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan saja terselamat daripada azab kubur, tetapi juga azab pada api neraka. Kemungkinan ketika menuju sirat yang halus, titian sirat, maka terselamat ia dengan bantuan atau perisai yang berupa perisai masa itu lagi berguna perisai perangan ini, tapi perisai yaitu ibadah puasa yang dilakukan semata-mata ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi auda penonton yang saya hormati sekalian, ibadah puasa itu adalah perisai dikhabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ini adalah seorang yang jujur, yang diperakui sabda baginda alaihi salatu wassalam oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah tidak pernah berbohong dan tidak pernah berdusta. Cuma barangkali kita tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah, tetapi percayalah para sahabat telah melihat kejujuran Al-Amin dan diperakui kejujuran Rasulullah itu, kebenaran Rasulullah itu oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh para malaikat, terutamanya malaikat Jibril, malah sekalian sahabat yang beriman kepada Rasulullah
malah orang yang mengakui akan kerasulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita meyakini bahawa puasa itu adalah perisai kerana disebabkan ia dikhabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berarti kita ni telah mengakui kerasulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana ia adalah datang daripada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ganya kata ni bahasa Melayu kan, as-siyamu junnatun. Puasa itu adalah perisai. Perisai macam mana? Yang akan melindungi seseorang yang melakukan ibadah puasa ikhlas semata-mata kerana Allah, iaitu dengan iman dan mengharapkan balasan daripada Allah, maka ia akan menyelamatkan daripada kesengsaraan hidup. Malah disebut oleh ulama, segala musibah apabila seorang itu melakukan ibadah puasa, ia akan selamat. Bukan hanya setakat daripada maksiat dan dosa, tapi juga musibah, segala musibah. Puasanya yang telah dilakukan sebulan itu akan menyelamatkan ketani. Mungkin sepanjang hidup ketani. Ganya ketani mendengar, tapi nanti akan dilihatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi, auda penonton yang saya hormati sekalian, marilah kita meyakini apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-siyamu junnatun, yaitu puasa itu adalah perisai yang akan menyelamatkan ketani, bukan hanya setakat di dunia, lebih-lebih lagi nanti di akhirat, lebih-lebih lagi nanti di alam kubur dan di alam barzakh serta di alam akhirat di padang mahsyar, supaya kita ni terselisih dengan keikhlasan kita ni, keimanan kita ni melakukan ibadah puasa semata-mata kerana Allah dan keyakinan kita ni kepada apa yang dikhabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa billahi at-taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.